equals to D plus 3 sin T, macam tu. Okay, right. Okay, so kita akan dapat apa ni kat sini? Kita akan dapat apa kat sini? Okay, kita nak buat apa lepas ni? Nak dapat apa? Kita nak buat apa lepas ni? Sebenarnya kita nak buat apa ni? Kita buat d squared kan? D squared onto 2 kan? Betul tak? Betul. Okay, kenapa kita nak buat begitu? Sebab kenapa ya nak, Nabil? nak buang Y. Yes, nak buang Y. Nak buang X ke nak buang Y nak buang X ni betul. Nak buang Y ke nak buang X? Cuba tengok. Tengok saya tanya tadi, okay. Sepatutnya D je lah kan? Betul tak? Betul. Okay, alright. So this one, you should be getting what? D plus 3, isn't it? Betul? And then plus, please double check saya takut saya tersilap tulis ke. Sekejap, tengok kan tersilap tulis dah. Okay, it should be what? D plus 3. Okay, are you all with me? How about the rest? Yang lain-lain, saya nak dengar suara yang lain-lain. Okay tak? Boleh ikut tak? You all dah nak habis semester dah, you all masih tak nak bercakap. Boleh. Orang yang sama je bercakap. Fathul, Khalid, Nabil, Razik, yang lain-lain macam mana? Boleh dah tulis. Kan senang macam tu cakap. Okay, alright. This is question number 3. Okay, we do step by step. Kalau ada yang tertinggal, just let me know so that I can re-explain to you. Okay, now what will be the next operation? Should we add or should we subtract? Add. Why? Tinggal jawab why. Kita jawab je ni kan. Why? Kenapa nak add? Sebab yang satu positif, satu negatif. Yang ni pun kadang-kadang ada yang tak perasan pergi tambah, pergi tolak kan. Sebab tolak nak hapus tolak. Tak semestinya, bergantung pada the sign of the operator ni. Okay, by taking the sum of these two equation, you all akan dapat apa ni? D. Okay, nampak tak ada saya tersilap sedikit. Okay, please double check Please double check. Please let me know if I write down apa yang tak. Okay, betul tak? So kita dapat apa ni? D. Tambahkan. Boleh tak saya tulis begini? Boleh So D plus 3 sin T. Macam tu. So kita dapat apa ni? D squared. Expand lah. D squared plus D cube plus 3. Okay. Sebenarnya kan nak tanya ni. Boleh tak saya terus fakturkan? Kita tenung-tenung both term contains D plus 3 kan? Betul tak? Can I simply factor out? Boleh. The T plus 3 and then the remaining term would be D squared plus what? Plus D, isn't it? Hello, betul-betul. Ni mimpai ma? Mimpai, alright. Okay, now what is the derivative of sin T? Okay, ni how do we read this one? This is the derivative of the sin T, isn't it? Okay, let me just do it step by step. Plus 3 sin T. Okay, are you all with me? So here you can actually factor out the D. So you have D and then you have D plus 3 and then here you have D plus 1. Okay, so the derivative of the sign is simply cos T, right? Cos T and then plus 3 sin T. Okay, are you all with me? 你有没有问题? Ada soalan nak tanya? Saya cakap Cina je ni Cakap Melayu tak jawab, cakap Cina. Ni 有没有问题?
Mayo. Lima, Mayo. Okay, cepat ni tengok ni. So sekarang ni kita ada apa nama ni? Equation yang begini nak. Nampak tak? This is another non-homogeneous, right? Okay, are you all with me? Yes, okay. So dah sampai tahap ni boleh faham tak? Okay, ada siapa-siapa yang dah try problem C ni? Ada siapa-siapa yang dah try problem C? Dah sampai problem C tak sebelum ni? Saya ada bagi homework semalam kan? Anyone? Sampai B lepas tu Sampai B je. Itulah sebab kena buat C ni. Sebab saya tahu tak tersampai kan saya buat benar kan. Okay, alright. Tak apalah. Okay, so dalam bentuk begini, this one is a non-homogeneous linear differential equation. Betul tak? Okay, so what do we do? What do we do next if you have this type of problem? You got to solve for XC dengan XP, isn't it? Betul ke? You all kena respon lah saya tanya ni. Aduh. betul. Macam tak larat. Jadi saya pun tak larat lah macam ni. Okay, so kita nak cari apa ni? XC kan? XC is the complementary function. Okay, so by letting the expression on the right hand side equals to 0, we are able to solve for the corresponding complementary function. Okay, I've been repeating the same thing over and over again, right? Many times. Okay, so yang kat sini nothing new is being introduced, right? Cuma you nak translate the system into differential equation kan, dari asalnya ada dua. Right, asalnya ada dua, you boleh tukarkan dia kepada satu equation by eliminating one of the variable, right? So you have d plus 3 and then you have d plus 1. Okay, x equals to 0. So this is the corresponding this is the corresponding homogeneous differential equation. So macam biasa kita buat apa? Characteristic equation. The equation. Okay, are you all with me? Saya kena tanya banyak kali ni sekarang after lost. Okay, risau saya you all lost ni. Tak tahulah you all diam je ni, faham ke tak faham. Kalau orang dulu kan kalau diam tu maknanya dia setuju je lah apa yang saya cakap. Betul tak? Okay, dia dah faktorkan siap-siap tau. Betul tak? So what are the values of K? K equals to 0 and then Negative 3. Equals to, yes, negative 3. Bagi meriah sikit. Okay, K equals to what? Negative 1. Okay, so what will be the solution? The general solution for the corresponding homogeneous differential equation x of C in terms of T. That would be what? The first one, the root is 0. So you have, this is not a Cauchy-Euler differential equation, right? So you may want to use katakanlah buat C1 terpulang pada you lah nak buat C1 ke situ ke A, B, C ke tak ada masalah. C1 E to the power of berapa? E to the power of 0T kan? Betul tak? Sebenarnya kalau tak nak tuliskan equals to kosong pun okey, tak ada masalah. C3 E to the power of negative T. Okay, we can actually write it as C1 plus C2 E to the power of negative 3T C3 E to the power of negative 3. Okay, are you all with me? Semua dapat benda yang sama. Semua dapat benda yang sama Saya haraplah soalan macam ni janganlah silap soalan macam ni kan. Kalau small mistake tu tak ada masalah lah. Tapi janganlah kata tak tahu nak selesaikan Okay, are we done? Are we done? Are we done? Not yet. Okay, we are not yet done, right? Because we only solve for the the corresponding apa kita panggil ni tadi complementary function kan? Okay, so we are yet to find what the particular solution for this particular ni. Okay, now you have an option of whether you want to use the technique of or the method of undetermined coefficient
by the superposition approach, or you may want to use the technique of undetermined coefficient by the annihilator approach. Katalah sebelum ni kita guna superposition approach kan. Okay, katalah kita nak guna annihilator approach, nak cari dia punya XP. Okay, so what do we do? Okay, can someone please you all boleh snap benda ni, masukkan dalam WhatsApp group. Alright. Okay, siapa nak tolong boleh. Siapa nak tolong ni? Nabi boleh tolong ke Nabi? Screenshot ke doktor? Dah ada screenshot. Tak Okay, jap. Kejap doktor. Alright. You ada double check tak ada silap kat sini? Sudah doktor. Alright, thank you. Okay, so the next one would be to solve for the the particular solution, which is simply the XP kan. Nak cari benda ni. Okay, alright. So what do we do? Apa yang kita boleh buat? Katalah we want to go by the annihilator approach. Okay, it's up to you nak guna apa method yang sesuai. Nak guna variation of parameter pun boleh, nak guna method apa, kita panggil apa satu lagi tu, superposition approach pun boleh. Boleh je mana-mana. Okay, boleh tolong ingatkan ni apa benda ni? Okay, siapa boleh ada pictorial punya ni kan? Boleh ingat doktor. Boleh ingat. Okay, saya takut salah salin. Okay, so we have what? The equation tadi. You have D plus 3. D plus 1. D plus 1 equals to what? X. Ada X. Ada X. Oh yes, ada X and then? Cos T. Cos T. 3 sin T. Plus 3 sin T. Okay. Apa yang perlu kita buat ni? What do we do if you were to use the annihilator approach? We want to transform this non-homogeneous differential equation into what? Into a homogeneous. Yes, right? Okay, by that, we need to transform the expression on the right hand side into 0. And this can be done by simply applying the annihilator, betul tak? For the cos t plus 3 sin t. Okay, now we try to determine the annihilator for the function cos t plus 3 sin t. Okay, anyone? Siapa ingat lagi ni? Beta dia sama dengan berapa? Beta dia sama dengan berapa kat sini? You ingat tak? Beta dia sama dengan berapa? Lupa doktor. Lupa lupa dah. Allahu Akbar. Satu ke doktor? Siapa Natasha? Natasha nak try Natasha. Beta dia sama dengan berapa Natasha? Beta dia sama dengan 1 kan? Okay. So what would be the ni? The apa nama? The annihilator. D square plus 1. Yes, you are right. Okay, good job. Alright, so kita akan dapat apa kat sini? Saya letak ni, the annihilator for the function. Dia sama ada dia cos t sendiri ataupun 3 sin t sendiri ataupun a combination of the two. Dia memang sama je, betul tak? Betul tak? Kita akan dapat d squared plus beta kan? Beta squared kan? Beta equals to 1, nampak tak? Coefficient of the t is beta, right? Okay, dah ingat belum? Dah ingat ke belum yang ni? Tengok balik nota. You all print out tak nota tu? Ke you all simpan dalam telefon? You all print out tak nota ni? Apa dia? Print. Print. Kena print. Okay. Modalkan sikit lah. Nak belajar ni kena ada modal kan. Dia tak boleh macam apa kata modal Alio je tak boleh lah. Dia kena spend sikit lah untuk print kan dia punya ni, pergi hantar kedai ke, kalau ada printer sendiri ke. Okay. Alright.
kena berkorban sikit lah nak belajar kena ada pengorbanan sedikit. Alright, so annihilator for cos t plus 3 sin t is d squared plus 1. Okay, meaning that if you apply d squared plus 1 on both side of the equation tu, kita akan berjaya mengubah, we are going to we are able to transform the non-homogeneous differential equation yang ini ni tadi kepada homogeneous. Okay, hari ni 43 orang je ni, tolak saya 2, 41. Yang mana yang lain? Yang lain ni mana tak datang ni? Sekejap Okay, lain semua dah bijak-bijak belaka ni. Tak perlu datang kelas. Okay, alright. So we have apa ni? Saya tuliskan yang asal ni dulu. We have d plus 3, d plus 1, x equals to letak kat sini lah cos t plus 3 sin t. Okay, alright. Okay, now I simply write down the annihilator in different colors. So we have, you know what I'm doing, right? Okay, so I apply the annihilator di sebelah depan daripada function bukan di belakang function. Yang letak belakang bracket ni. Okay, letak depan. Okay, alright. By doing so, we are able to transform the right hand side ni equals to 0. Tak perlulah saya nak explain macam mana saya boleh dapat begitu. Memang itu sifat bagi annihilator. And we have discussed that the property of the annihilator ni a long time ago. Okay, right. Okay, now we have a homogeneous differential equation. So by simply transforming into the corresponding characteristic equation, katalah we have k squared plus 1, jangan guna d tu adalah operator. K ni nak letak depan boleh, nak letak tengah-tengah pun boleh, tak ada masalah. Okay, k plus 3 and then you have k plus 1, right? K plus 1. Okay, the x, we left out the the x, right? Because kita tak perlukan x di sini. So what are the values of k then? K equals to what? 0. Okay, 0. Kita ada 0 kat sini. Boleh je nak start 0 pun boleh lagi. Negative 3. Yeah, Negative 1. Negative 1 lagi sama. Imaginary. Imaginary. Plus minus. Plus minus. Ya, okay. Nabi jangan tak takut, Nabi cakap je salah tak apa. Salah ada ramai lagi betulkan. Afrina boleh tolong betulkan, Razid boleh tolong betulkan kan. Okay, it's okay, belajar tersilap sikit tak apa. Tak ada jawab betulkan. Okay, betul tak yang ni? Okay, what would be the corresponding general solution dulu? Kita nak cari y dulu bukan y, x of t. Okay, betul tak? Kita nampak x of t dulu kan? Betul ke? So dapat apa ni? Sekejap. C4. Ya kah? C4 E power of 0t. E to the power of 0t. 0t jadi apa? Tak boleh balik. Tak apalah, boleh je. C5 E to the power of Negative 3t. Plus C6 E negative 1 t. Negative t lah kan? Negative t, okay. Plus C7 cos t, betul? Betul tak?
Betul. Okay, kita boleh ini kepada C4 plus C5 ikut kuasa negatif 3T. Alright. Nak tulis macam ni pun tak apa, tak ada masalah. Okay. Alright. Okay, sebenarnya kan kita dah dapat XT kan. Boleh tak kita, sebenarnya kan yang ini, kalau ikutkan yang ini tak nak cari pun tak apa sebenarnya XC, sebab kita nak kita nak apa solution bagi X kan. Yang ini, soalan ni kita perlu buat yang ni kalau sekiranya sekiranya kita perlu identify the particular solution kan, atau kita nak identify the particular solution tu, kita kena omit the X, the term that has already appeared in XC. Actually sebab kita nak selesaikan for X, right, by simply applying this annihilated approach ni, kita boleh tahulah, kita dah boleh tahu straight away dia punya dia punya solution lah. XT ni sama dengan C4. Yang ini adalah term yang dah keluar ataupun dah appear in XC. So these three terms have already appeared in XC tadi kan. Alright, so kita ada ni dah keluar dekat XC. Ini adalah dia punya XC, yang ini adalah dia punya YP. Okay. Alright, so sekarang ni kita nak cari apa Kita nak cari Y pula kan, betul tak? I want to solve for Y. Nak solve for Y. Okay. Okay, ni kita nak cari solve for Y. Soalan dia, okay, saya ulang balik. Soalan dia, saya berperasan, dia tidak memerlukan kita untuk identify YP. So maknanya yang ini kita boleh omit. Okay, kita terus buat yang ini. Untuk guna annihilated approach. So maknanya XP ni sebenarnya kita nak cari X terus lah. Dah dapat X terus, tak payah cari XP dah. Alright, okay, now nak solve for Y, go back to the equation ni. Agak-agak kan kita nak guna yang mana satu? Kita nak guna yang pertama ataupun yang kedua? Maksudnya kita nak substitute X tadi tu dalam yang pertama atau yang kedua? Yang kedua. Okay, yang kedua kita nak cari Y kan? Actually dua-dua boleh tau. Dua-dua boleh guna, sama ada yang pertama ataupun yang kedua. Kalau yang kedua, you kena cari derivative of X. Kat sini kita ada derivative of Y, semua tu kan, right? Okay, dia ada derivative of Y, and then ada tambah 3Y. Kalau saya prefer yang pertama. Tahu tak sebab apa? Tahu tak sebab apa saya prefer yang pertama? Saja nak bagi you fikir sikit. Kenapa? Tak tahu doktor. Senang sikit je. Sebab dia ada satu je sebutan yang melibatkan Y kat sini kan? Betul tak? Betul. Kita nak cari Y kan? Yang ni ada juga dy kat sini kan? Dy tambah 3Y kan? Betul tak? Tapi dia ada dua sebutan lah kan yang melibatkan Y ni, betul? Betul tak? Kalau you kembangkan dia ni, dikembangkan ni jadi apa? Dy tambah 3Y kan? Betul tak? Kita nak cari apa? Kita nak cari Y. So apa kata kita guna yang pertama? Walaupun dia non-homogeneous, apa kata kita guna yang pertama? Okay? Alright. So what we do is, we solve for Y, is substitute the X. Alright? You substitute X of T into equation
1. Okay, apa equation 1 kita tadi? Siapa ingat? D squared X, right? We have D squared X. Siapa ingat tadi? Tolak So, dy minus dy. Tolak dy equals 90. equals to sin t kan? Okay. So sekarang ni you all boleh rearrange the term tu kita ada what? Kita nak cari y kan, dy sama dengan apa? D squared x minus sin t kan? Betul tak? Betul tak? Saya rearrange the term. Okay, this one saya bawa ke sana, ini bawa ke sini jadi dapat benda ni. Okay, now apa maklumat yang kita perlukan? We need to have x kat sini kan? Betul tak? Yang kita perlukan, we need to have the s here. You kena differentiate berapa kali kat sini? 2 kali, betul? Okay. Alright, kita differentiate 2 kali. Yang ini saya guna teknik yang kedua. Okay, kalau you all tak nak buat yang ini, you boleh guna teknik yang pertama tu, you eliminate the y. And then solve for x pun boleh, tak ada masalah. Ulang balik proses ni. Terpulang pada you all mana satu yang. Katalah you nak buat substitution method ni. Okay, now we need that information. Alright, we need that information. So, okay, xt tadi sama dengan apa xt kita? Okay, can someone please spell out? Yang ni, saya copy lah. Kalau daripada dapat copy, saya copy je. Alright. Tak boleh lah. Okay, copy. Okay. Kita nak cari apa tadi? X prime ataupun dx. Dx sama dengan apa? Differentiate C4 is a constant. Okay, sama dengan negatif 3 C5. Okay, you all salin tak ni? Salin. Salin tak salin. Tolakkan berapa ni? C6? Actually kan kalau tak nak guna C4, C5, CC boleh A, B, C, D pun boleh, tak ada masalah. Alright. Minus C7 sin T, right? Plus C8 cos T. Dia a bit tedious lah, tapi sebenarnya tak ada apa pun. Okay, you have D squared X equals to what? Negatif, jadi berapa ni? Jadi 9 lah kan? Betul tak? Betul. Okay, tulis balik kat sini. So I have 9 C5 e to the power of negative 3T. How about this one? Plus C6 E negative T and then minus C7 cos T. kan? Yes, C7 cos. Ada perubahan tanda tak? Ini betul tak? Ada negatif? Betul. Okay, we would like to substitute into apa nama ni? Equation dia apa tadi? Equation kita ingat tak apa tadi? dy equals to d squared x minus sin t. Okay, kat sini kita tak tahu apa value of the C5, 6, 7, 8 ni kita tak tahu. Okay, alright. Okay, so kita just masukkan dekat sini. So we have second derivative of x tu adalah 9C5 e to the power negative 3t plus C6 e to the power negative t. And then you have minus C7 cos T minus C8 sin T. Okay, alright. Lepas tu kita buat apa? Tolakkan dengan sin T kan? Betul tak? Betul tak? Betul. Okay, yang kita, kalau you nak gabungkan kan, you boleh gabungkan yang sin T dengan sin T kat sini. Okay, kalau nak gabung lah. Alright. It's just a constant sebenarnya. Okay, so kalau nak gabungkan boleh, tak nak pun tak apa. Okay, so kita ada apa ni?
9 C5 E to the power negative 3T. Okay, so kalau tak nak guna yang macam tedious nampak C5, C6, boleh guna A, B, C dia, apa beta gamma whatever lah. Alright, so FC6 e to the negative T minus C7 cos T minus mungkin buat C8 plus 1 sin T. Boleh tak saya buat macam tu, sama je kan? Okay, alright, so sekarang kita nak cari apa? Nak cari Y, betul tak? Nak cari Y, what do we do? You are the derivative of Y. You want to solve for Y. What do we do? Should we differentiate further or should we integrate the dy? Integrate. Yes, integrating the derivative of Y with respect to T tu tadi. So you should be getting apa? Integrating the apa nama ni? 9C5 e to the power of negative negative 3T, okay, plus C6 e to the negative T minus C7 cos T minus C8 plus 1 sin T. Okay, mungkin ada cara lain lebih mudah, tapi ini adalah salah satu caranya lah. Okay, so dapat apa? Kita dapat apa? Negatif 3C5E negative 3T. Alright. Okay. Lepas tu dapat apa? Negatif C6. Nanti you akan perasan sesuatu tau. Okay. Lepas tu ni. Integrate cos dapat negative sign ke dapat apa? Differentiate dapat apa? Constant kan? Betul. Integrate kena buat apa? Kena tambah C. M lah. C kita dah banyak sangat gunakan, betul tak? Saya tambah dengan M. Okay. Alright, so inilah, ini adalah dia punya, this is the answer lah, the answer to the problem. Maknanya X tadi dapat apa? X yang ini, okay, dan Y dia adalah yang ini, okay. Alright, kalau you perhatikan dekat apa nama, term-term dia kan, semuanya dia mempunyai apa nama, variable yang digunakan adalah C4, C5, C6, C7, C8 kan, semua C5, C6, C7. Kalau guna kaedah ni, kita tak perlu cari dia punya equivalent. Ingat tak yang semalam saya discuss tu, kaedah yang pertama tu you kena masukkan dalam equation yang asal and then you compare the coefficient kan, so that you boleh dapat dia punya equivalence tu kan. Right. So kalau kita buat kaedah yang begini, terus jawapan yang kita dapat tu itulah dia punya jawapannya lah. Okay, right. So in this case, you boleh kalau nak tuliskan bagi cantik tu, insert. So the final answer would be, provided that tak ada mistake lah yang kat sini. Saya takut saya cakap lain, tulis lain, tak perasan. Right. Okay, so the solution to the differential equation. Macam nak copy ni dia macam pelik sikit. Home, copy, and then saya tulis kat sini, paste. Right. Saya buang je lah yang ni. Yeah. Right, and then Y dia, saya ambil je dekat sini. Jangan lupa jangan tinggal dia punya constant tu, sebab kita melibatkan integration tadi tu. Right, so these are the solution to the differential equation. Okay. Okay. So general solution. Okay, boleh faham? Boleh faham? Boleh. Boleh, Alright. Doktor.
Saya ulang balik. Kalau ada problem yang begini, you have a system of linear differential equation, sama ada dia homogeneous semua ataupun non homogeneous. Kata jangan risau, you tengok macam biasa, you eliminate one of the variable first by looking into, you boleh tengoklah mana yang you rasa lebih mudah untuk dijalankan dahulu. Okay, contohnya macam ni, saya pun tak kira sama ada mudah tak mudah, saya buat je. Saya eliminate y dulu, hapuskan y, and then I would like to solve for x. So kalau begitu maknanya kita kena cari the appropriate operator D ni yang boleh yang membenarkan kita untuk hapuskan y. Okay, so in this case saya tuliskan begini. Dia bukan darab, please bear in mind when you deal with operator, dia bukan you darabkan operator ni dengan equation 1, equation I, bukan darab. Dia adalah, kita panggil dia apa? Applying the operator. Okay, are you all with me? Boleh faham? Kita dah Boleh, biasa Doktor. tau, when we deal with solving the linear equation simultaneously, you tend to multiply the equation, all the terms in the equation with the constant, and that is fine if you katakan you are multiplying with the constant. But since here we are dealing with operator, the characteristic of operator tu tak sama dengan constant. Okay, operator ni macam adalah satu fungsi yang bertindak ke atas satu input contohnya. So maknanya later bila you nak explain kat your student ke, dekat siapa ke, so pastikan when you deal with operator, kita sebut dia sebagai you are applying the operator onto a function. Okay, onto a variable or onto a function. Kita bukan darab. Okay, alright. Tetapi bila dia melibatkan operator dengan operator, kita boleh darabkan operator. Tapi kalau operator dengan variable, kita tak kata you darabkan operator ni dengan variable. Salah. Okay, so being a mathematics student, you kena spell out clearly. Okay, ingat pesanan saya. Kita bukan main langgar je nak explain, okay operator ni nampak macam darab, kita kata okay operator ni darab dengan variable. That is wrong. Okay, boleh? Boleh ingat tak? Boleh, Boleh ingat Doktor. tak? Promise ni. Boleh, Nanti insyaAllah. mana nak tahu jadi cikgu matematik tambahan ke, jadi lecturer ke, you kata darab operator ni darab dengan variable. Salah ya. Satgi kan you terbawa-bawa benda tu, benda tu apa kata nanti sampai ke generasi yang akan datang sebut benda yang tak apa-apa betul, tak apa-apa tepat. Okay, alright, so kena biasakan yang betul betulkan biasa, biasakan yang betul. Okay, kalau you all ni bukan student matematik, mungkin saya tak adalah risau sangat kan, risau juga, tapi sebab you all adalah matematik student, so benda-benda yang ini kena ambil berat. Okay, boleh faham? Yang ini saya bagi, saya tadi sebab saya terus buat yang ni, tapi sebenarnya you tak perlu perform yang X ni pun dah okay. Sebab apa? Sebab kita nak cari apa Y, apa T kan. Kalau guna annihilator approach, okay, kalau tak buat yang ini pun tak apa. Tapi kalau soalan tu suruh identify the form of particular solution, dan kita kena cari X dahululah, supaya kita hanya extract term yang that does not appear in XC, begitu. Okay, boleh faham Boleh faham? Ada soalan? Ada soalan nak tanya? Tak ada? Shall we take a short break before we continue with another slide? Another PowerPoint presentation, another topic? Boleh faham ke yang ni? Saya tanya banyak kali ni, saya kalau boleh bila final exam nanti, bila soalan macam ni janganlah silap, okay? Fahamkan konsep dia betul-betul. Alright, so you have another problem to do, right? I think I will leave it to you. I will leave it to you here, alright? Try to figure out. Yang ini tadi macam Nabi kata dia tertekong, mungkin sebab yang ini saya ketinggalan. Siapa yang baru masuk to make sure betulkan soalan ni, something is missing. Kat nota tu please betulkan. Okay, alright. So kalau tak ada, I think we take a short break dalam 5 hingga 10 minit begitu before we continue our discussion on
on the next PowerPoint presentation lah ya. Okay, right. Saya tengok apa yang ini adalah basically yang ini kita dah selesai solving the system. Lepas ni kita nak tengok application in next year problem. Okay, alright. You all ada kesempatan ke tengok apa nama tu? GeoGebra tu video dia? Belum lagi. You ada test ke? Ada exam ke? Ada. Oh, you ke? Oh, ada ni alright. Okay, tak apa. Okay, tu yang ramai tak datang tu nak prepare untuk tu. Okay, yang ini saya pun dah letakkan dia punya link to the video tu kan. Siapa yang need further explanation ke apa benda ataupun nak tengok balik dia punya explanation tu boleh tengok recorded video. Tapi recorded video tu ada daripada semester lepas lah. Tapi content dia sama je. Okay, so kita take a short break dalam 10 minit boleh? Takut you all jangan hilang terus. It won't take long yang untuk yang second apa nama tu, second presentation tu. Okay, alright.